Okey, so hari ni saya nak ceritakan apa yang kita perlu buat untuk kanak-kanak yang ada masalah batuk. Terutama sekali yang baru pergi sekolah ni kan. So baru pergi sekolah darjah 1, darjah 2 pening, mak ayah kata asyik batuk je anak saya ni, macam mana nak buat. Pertama sekali adalah kita kena tahu apa punca batuk tu. Selalunya dapat daripada anak-anak ataupun kawan-kawan lain yang batuk, ataupun dapat daripada adik-beradik lain yang batuk, dan kita kena cegah mereka daripada batuk ni. Siapa yang batuk kena pakai mask, yang pertama sekali. Nombor dua adalah mereka yang ada masalah batuk ni, ibu ayah selalu cari ubat batuk. Padahal ubat batuk sebenarnya tak membantu kanak-kanak. Apa yang kita boleh buat adalah pergi jumpa doktor. Doktor selalunya akan tengok apakah punca awal kepada batuk, dan kita akan, kalau perlu antibiotik, kita makan antibiotik. Kalau tak perlu, kita akan, selalunya kebanyakan batuk baik sendiri. Nombor tiga adalah jagalah daripada segi hidrasi, iaitu minum air secukupnya. Saya hari ni nak kongsikan satu daripada saya punya kes dekat hospital. Mula-mula mereka ada batuk